Seorang pemimpin pemuda UMNO mahu Datuk Seri Najib Razak kekal membantu parti, walaupun Mahkamah Rayuan mengekalkan sabitan kesalahan menyeluang RM42 juta ringgit dana milik syarikat SRC International Sendirian Berhad dan hukuman penjara 12 tahun ke atas bekas Perdana Menteri itu. Ketua Pemuda UMNO Terengganu, Tengku Hafiz Tengku Putera, berkata walaupun Najib bukan dalam barisan kepemimpinan utama parti, beliau tidak perlu berundur kerana kredibiliti serta sumbangan baktinya yang banyak kepada rakyat Malaysia tidak boleh disangkal, terutama oleh parti pembangkang. Katanya, tidak sesiapa pun dalam UMNO atau parti pembangkang boleh menghalang ahli parlimen pekan berkenaan untuk terus berbakti kepada rakyat. Beliau tidak pernah mencampuri urusan pentadbiran negara selepas melepaskan jawatan secara sukarela sebagai presiden parti susulan kekalahan pada PRU14 yang lalu, katanya kepada media selepas menyampaikan ucapan pada persidangan Pemuda UMNO Bahagian Hulu Terengganu malam tadi.